Hai, di sini, di sini. <laughs> Okey, saya nak komen sikit mengenai satu artikel di dalam Sinar Harian yang memaparkan wajah Pak Hassan Karim uh, ahli parlimen uh, Pasir Gudang uh, bersama Datuk Seri Raffi Ramli ahli parlimen Pandan. Jadi, tajuk uh, Sinar Harian ini uh, menarik perhatian saya untuk membuat uh, sedikit ulasan uh, di mana Pak Hasan mengatakan yang Rafizi telah selamatkan PKR. Wow. Wow. Ha, ayat ini uh, dikeluarkan oleh seorang you know ahli parlimen uh, yang veteran uh, yang you know uh, begitu lantang uh, di parlimen. Uh, kadang dia uh, mengkritik, kadang dia sokong, kadang dia kecam. Bagi saya itulah keunikan PKR. Eh. Saya sendiri uh, you know, tertarik dengan Pak Hassan Karim ini Setiap kali dia melontarkan pandangan dia uh, Saya akan beri komen eh, Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan tengok uh, Dalam YouTube saya Banyak uh, uh, mengenai ulasan-ulasan mengenai Pak Hassan Karim uh, Karena bagi saya, ialah uh, dia seorang yang berani, seorang yang lantang Pada masa yang sama juga, kadang kalau dia bersetuju, dia puji melangi okay? Jadi dalam isu Rafizi ini kita sedia maklum yang you know Rafizi kalah di pemilihan kongres baru-baru ini ya kalah timbalan presiden PKR di mana ya semasa kempen uh, timbalan itu ya beliau telah menghidupkan satu a uh, kempen yang dinamakan Hero wow eh uh, kempen itu orang kata ibarat kempen pilihan raya tapi itulah Rafizi yang beliau tahu yang beliau akan kalah, eh? beliau akan kalah tetapi beliau bersungguh-sungguh eh? untuk menerangkan kepada ahli PKR dan juga rakyat yang menyokong PKR yang mana PKR ini harus diselamatkan eh? daripada you know adilisme yang you know apabila berada di puncak kuasa kita lupa. <laughs> kita lupa apabila kita mendapat kuasa you know dulu parti derita. Eh? uh, Parti Derita dulu bermula daripada jalanan akhirnya menjadi kerajaan. Wow, jadi timbul lah orang yang you know yang selama ini merasakan I, we are now a government party, why not we sakau. Cai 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 cai. Jadi Pak Hasan mengatakan yang uh, Rafizi ini dia memainkan peranan yang penting dan besar eh, selepas beliau kalah dalam pilihan raya pemilihan parti bukan pilihan raya pemilihan parti dan tidak lagi eh, berada dalam kabinet eh. maknanya apa yang dimaksudkan oleh Pak Hassan Karim ini dia ada hikmah maknanya Rafizi ini apabila dia keluar eh, you know letak jawatan sebagai menteri ekonomi padahal Datuk Siano Ibrahim tak kata apa pun malah Datuk Siano Ibrahim welcome ya datang ah ambil masuk PPK tapi that's it orang yang ada prinsip orang yang ada integriti dia sanggup lemparkan gaji menteri ya kalau orang lain saya ingat potong lima jari pun dia tak akan berhenti ha ha chai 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 eh malah dia akan menjilat Selicin-licinnya, <laughs> cenia. Are subuh. Jadi, Pak Hasan mengatakan yang hikmah ini kerana Rafizi Ramli berada di luar dan dia you know dia terus bersuara. Apa yang dia buat tuan-tuan eh? Dia you know mencerdikkan, menerangkan, mengkritik di luar dengan menggunakan media sosial. You know, media sosial bagaimana? Beliau berpodcast Uh, setiap minggu. Malah saya sendiri juga menjadi salah seorang daripada uh, tetamu jemputan. Wow, dia say Eh? Uh, Rafizi Ramli pakai topi saya. Saya ya, saya melihat uh, Rafizi Ramli ini, uh, beliau jangan dibuat main-main lah tuan-tuan. Eh? Uh, malah ada juga cyber trooper-cyber trooper yang baru nak hidup tuan-tuan. Eh? Yang makan duit pembayar cukai ni begitu galak menyerang saudara Rafizi Ramli. <laughs> cai betul dah lah hangpa dapat tutuh makan duit kerajaan. hampa hangpa buat konten lah hanat. cai cai cai. Jadi ya itulah sekarang ni tuan-tuan medium podcast eh media sosial di TikTok, di YouTube dapat membuka minda rakyat, mencerdikkan rakyat dengan lebih bebas lagi. Yalah kita fahamlah masa dia jadi menteri dia tak boleh cakap begitu kerana dia terikat dengan aku janji aku janji aku janji. Tapi selepas dia tidak lagi menteri dia bebas you know untuk berkata-kata eh kan? dan ini menghidupkan ha kan harapan rakyat terhadap PKR sebagai parti progresif dan reformis berbilang kau Sesama maklum tuan-tuan ha? PKR ini parti reformis. Otai-otai reformis yang begitu berkorban eh, untuk menaikkan Dato' Sayyidina Anwar Ibrahim eh. dan sekarang ini saya melihat terbelah dua ada otai yang rasakan ah, cukup lah aku tak nak Anwar ada lagi satu otai dia cakap hampa jangan kata dekat Anwar Ibrahim ah, itu dua otai lah tapi saya hormat kedua-duanya jadi Pak uh, <tuh> Hassan ni dia mengatakan uh, you know Kerajaan Madani sekarang ini dipimpin oleh uh, Dato' Sayyidina Anwar Ibrahim sekarang ini sebagai ah parti yang you know tak tahulah dia kata ada pemisahan yang jelas Meskipun didukung lebih sejuta ahli ah yang menarik ni apa bila Pak Hasan mengatakan ya yang you know Tuan-tuan mungkin tak baca saya tolong buat summary saya ni lebih kurang macam AI lah okey Pak Hasan mengatakan kerajaan ini boleh jatuh atau berubah dalam PRU yang ke-16. Ha, mau ingat tu tuan-tuan? Itu saya kata tadi tu. Saya dulu kata lama ha, ada. kerajaan perpaduan ini tuan-tuan, dia bukan satu kerajaan yang kekal. Kerajaan yang diwujudkan untuk membentuk kerajaan apabila tidak ada parti yang dominan. Ha, jadi jangan kita kata kita hebat, tidak. Pemimpin-pemimpin ha? parti politik yang lain seperti AMNO, <coughs> mereka juga ingin menjadi Perdana Menteri. Okey? Kita melihat gerak kerja UMNO Ha, kita tak tahu satu hari amno dengan pas zahid jadi perdana menteri we never know kan ha ini yang saya kata uh, kerajaan perpaduan ini boleh jatuh boleh menang pada PRU yang ke-16 sama juga dengan yang diperkatakan oleh uh, Raf, uh, Pak Hassan Karim tetapi dia mengatakan uh, perkembangan yang terbaru ini <coughs> melibatkan rafizi <coughs> memberi potensi ya eh, kebangkitan baru kepada PKR. Wow, eh, Pak Hassan ni hari tu sebab dia hentam Zafrul kan. Ingat lagi eh, Art tu. Saya pun ada juga kritik dia kan, tapi saya kata saya okey je dengan Pak Hassan ni. Okey, mengenai perjanjian Art itu. Uh, dan uh, hmm. dia merasakan you know, bau-bau ini ya eh, kita melihat ya eh, perbezaan pendapat eh, di antara Anwar Ibrahim dengan pemimpin-pemimpin senior PKR yang melibatkan perjanjian AD ini. Tetapi Dato' Seri Anwar Ibrahim tidak melibas pemimpin-pemimpin senior ini. Malah dia memberi kebebasan kepada mereka untuk mengkritik. Setakat inilah yang saya nampak Dato' Seri Ibrahim tidak pernah melibas Dato' Seri Rafizi Ramli. tidak pernah kata direct kepada Rafizi Ramli. Alah, duk kata begini kan, hang kata kat aku, Imam hang mengatakan kat PKR tak ada tuan-tuan eh, tak ada. Jadi uh, apa yang <tuh> <tuh> ayah, uh, ini saya batuk teruk tuan-tuan, tapi nak bercakap juga. Namun begitu eh, Pak Hasan memuji kepimpinan parti serta sikap berhati-hati Anwar. Eh, kerana tidak mengambil tindakan tata tertib terhadap anggota parti yang lantang mengkritik kerajaan sama ada di dalam dan di luar parlimen. Dalam hal ini saya tabik hormat kepada Perdana Menteri. Inilah keunikan PKR tak sama dengan PAS tuan-tuan, tak sama dengan satu Kritik presiden dia besok kena pecat. Sebab itu saya memilih platform PKR tuan-tuan. Tapi nak buat macam mana? Ah kurang bernasib baik. Ah tiba-tiba ada hiruk, tiba-tiba ada damai. Ah, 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 ah. ah langsung tidak mendamaikan. Ha. Jadi ya uh, ya saya tabi hormat kepada Datuk Seri Ibrahim juga bagi saya. Karena dia tidak mengambil keputusan untuk memecat. Kan? Ha? Jadi saya nak bagi tahu dekat pemimpin-pemimpin uh, keadilan kalau ada ahli yang mengkritik terima. Okey? Jangan rasa kita itu kebal, ya. Ha? ni kita berada di puncak kejayaan. Ha dengar cakap Pak Hasan kerajaan madani ini boleh jadi ada boleh jadi tak ada pada PRU yang ke-16 jadi jangan sombong sama juga dengan pemimpin-pemimpin negeri kononnya dia ketua MPN negeri dia lah ketua cabang ingat ingat yang nak memenangkan kita di pilihan raya bukan ahli cabang bukan ahli-ahli kita yang kita usung sana usung sini Kena ingat tuan-tuan. Ha <laughs> ha ha ha. Cai, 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 cai.